Pada masa yang sama, aktiviti projek Jiwa Murni atau Karya Bakti diadakan di Kampung Empang Batu, Durian Daun, Masjid Tanah Melaka. Ia merangkumi aktiviti Medical Civic Action Program, MedCap, Dental Civic Action Program, DENCAP dan Engineer Civic Action Program, ENCAP bagi mewujudkan semangat kerjasama dan perhubungan antara masyarakat setempat dengan tentera kedua-dua buah negara sepanjang eksersis Malindo, Lakat Ma dan Sasa. Pada kali ini kita memfokuskan kepada menangani permasalahan keganasan ataupun terorisme. Dan kita melakukannya dengan hasrat kerana kedua-dua negara ada kemungkinan menghadapi permasalahan ini. Oleh sebab itu, kesiapsiagaan kita dalam menghadapi permasalahan keganasan ini dilakukan supaya ianya akan dapat kita atasi sebelum berlaku peristiwa yang sebenar. Kita lihat dari segi peralatan dan aset serta kemudahan-kemudahan latihan itu cukup memuaskan hati, tetapi ada kemungkinan kita perlu menambahkan beberapa kemudahan latihan ini seperti command vehicle yang pada hemat saya cukup penting untuk grup gerak khas ini. Dan pada hemat saya, kemudahan-kemudahan di antara dua negara perlu ada bagi menentukan kesiapsiagaan pasukan elit ini dapat melakukan tindakan-tindakan counter attack kepada serangan penganas. Dan kita harus mengetahui bahawa penganas mempunyai peralatan yang juga lengkap, dan pasukan tentera harus lebih lengkap daripada kelengkapan yang ada pada mereka. Bagi pasukan khas darat, laut dan udara, pengganas bukan ancaman. Tidak mustahil keadaan yang sama boleh berlaku pada bila-bila masa. Namun tindakan bijak dalam merancang strategi disulami keberanian satria bangsa mampu melumpuhkan panas jahat bagi mempertahankan kedaulatan negara. Tadi mengakhiri siaran Majalah 3 untuk minggu ini. Seperti biasa, jika anda mempunyai sebarang komen maupun cadangan untuk disampaikan ke kami, sila hantarkannya ke alamat email kami di majalah3@tv3.com.my. Sekian sahaja daripada saya, Nurul Syuhada, Nur Ain Muhammad Zain dan kru pembitan Majalah 3. Assalamualaikum.